Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yeah. Malam ini meriah kita Kita dapat pentas ini Saya nak ucapkan ibu, terima kasih kepada Sina yeah. Beri kita ruang Saya dapat pula sepentas dengan sahabat saya Yang juga uh, calon uh, Keadilan di Kuala Selangor Berbicara uh, soal pemilihan ini Tentulah keadilan yang terpanas setakat ini Kerana kita Parti yang mengepalai kerajaan dan Perdana Menteri bersama dengan kita. Yeah. Tentunya semua mata tertumpu pada kita. Persoalan uh, yang dibangkitkan oleh Saudara Faizal tentang blockchain dan sebagainya bila disebut soal tangan raib, saya nak kena bersetuju ia wujud tangan raib itu. Ha, malam ini kita panaskan studio ini, hmm. saya nak kena setuju dengan Saudara Faizal wujud tangan raib itu sebenarnya. Tapi persoalannya siapakah tangan raib itu? Ha, yeah. Malam ini, biarkanlah saya uh, mengupasnya daripada perspektif saya. Mm. Kita berlalui proses pemilihan parti ini saban waktu. Baik. Keadilan melalui proses perjalanan ini sudah tempoh 26 tahun. Mm. Jatuh, bangun, berdiri, kena ribut, kena pukul. Kita bangun kembali dan lawan. Mm. Proses pemilihan ini kita lalui hampir 7-8 kali. Yeah. Usia saya sangat muda dengan parti ini lebih kurang 22 tahun. Hmm. Muda usia saya dengan parti ini. Jadi saya berpeluang mungkin lebih sedikit daripada sahabat saya melalui beberapa tempoh proses pemilihan yang kemudiannya saya boleh katakan bahawa tahun 2025 ini hmm. adalah proses pemilihan yang terbaik. Kalau saya nak imbas kembali, saya tak mau imbas kembali terlalu jauh. Sebelum kita bercakap soal kem jatuh dan sebagainya ini, mm. saya nak imbas dikit saja. Kalau kita imbas daripada 2004 masih undi angkat tangan, mm. 2007 Kongres Seremban masih undi angkat tangan. Baik. Saya ada pada ketika itu budak-budak lagi lah kan mm. Taklah sebesar ini, kecil lah sikit waktu itu Berapa usia waktu itu? <laughs> masih masih 20-an macam yeah. itu ha, masih Sebab masih saya masuk daripada lah. lepas SPM sudah pun menyertai parti Muda usia saya dengan parti ini yeah. Jadi undi itu masih angkat tangan 2007 masih angkat tangan 2010 kita tukar method kita mm. Buat pertama kalinya kita menggunakan undi atas kertas Kalau yeah. saudara Faizal melihat pada ketika itu Pemilihan di cabang Kuala Selangor tempat saudara Faizal bertanding. Hmm. Kertas undinya suatu sebesar A3. Yeah. Sebesar A3, dewan mengundinya tu cukup luas. Hmm. Cukup ramai anggota datang membuka ruang potensi pergaduhan seperti mana yang kita tengok hmm. bila berlaku stres parti pun chaos pada ketika itu. Ya. Yeah. Itu cerita 2010. Kita perbaharuinya 2014. Hmm. Masih lagi dengan proses atas kertas kita ubah lagi kepada pendekatan yang lebih baik, proses pengiraan yang lebih baik. Pergi 2018 kita berubah lagi. Maksudnya apa saudara? Maksudnya keadilan ini sentiasa berubah kepada arah yang lebih baik. Hmm. 2018 kita berubah kepada undi tablet. Tablet hmm. 2010 kita pangkah atas kertas, 2018 kita ketik-ketik atas tablet. Hmm. Kita berubah lagi 2018. Masih lagi mempunyai kelemahan, kita berubah lagi. 2022 kita ubah daripada tablet kepada sistem yang lebih baik sedikit. Ya. Yeah. Apabila mencecah 2025 buat pertama kalinya lah kita menggunakan telefon bimbit. Hmm. Saudara Faizal tak perlu susah-susah pergi mengundi. Mm. Tak perlu beratur di tempat undi. Tak perlu. Undi pakai telefon sendiri sambil tengok TV sambil dekat rumah undi. Boleh undi. Ya. Yeah. Apakah natijahnya? Hmm. Daripada kekacauan yang kita lihat, ada pergaduhan, ada pertikaian, ada pertelingkahan. Hmm. 2025, Alhamdulillah, selesai masalah semua pengundian. Sampai hari ini, sampai ketika saya bercakap, saya belum pernah dengar lagi satu meja terbalik. Saya belum pernah dengar lagi satu kursi patah. Yeah. Saya belum pernah dengar lagi apa-apa perkara yang melibatkan keganasan, melibatkan pemilihan. Ini adalah proses pemilihan yang... Paling orang kata, smooth lah dalam bahasa Inggerisnya. Kan? Dengan izin. Kalau dalam parlimen, dia kena sebut dengan izin. Kan? Smooth lah proses pemilihan ini. Yeah. Berlangsung dengan begitu baik. Mm. Sehingga sekarang kita boleh berbicara, kita boleh bertukar pandangan. Tanpa pergaduhan. Selesai bab itu. Sekarang yeah. kita pergi pula, dikatakan ada tokoh-tokoh tertentu. Keputusan. Jatuh mm. keputusannya. Kadang-kadang, Keputusan, yeah. kita suka bercakap soal orang yang kalah. Mm. Tapi kita tidak pernah fokus kepada orang yang menang. Yeah. Malam ini saya nak sebutkan orang-orang kanan. Saya sebenarnya cukup tak suka nak plotting. Dia orang Rafizi, hmm. dia orang Saifuddin, dia orang ini, orang itu. Tapi itu yang Sebab, banyak dibicarakan tentang plotting itu. Sebabnya, semua orang parti keadilan adalah yeah. orang keadilan. Hmm. Semua orang parti keadilan membawa semangat reformasi. Betullah saya mungkin ada pemimpin yang saya pilih faizal mungkin ada pemimpin yang kita pilih hmm. tetapi pemilihan kali ini menunjukkan bahawa bukanlah seperti mana yang disebutkan oleh semua orang saya nak sebutkan ini pemimpin-pemimpin yeah. uh, yang saya boleh katakan kanan kepada kemra Rafizi menang besar saya sebutkan hmm. kita Jadi ada mengakui ada wujudnya kem itu uh, saya uh, uh, boleh lebih kurang begitu <laughs> saya nak kena juruskan <laughs> okay. itu. silakan Hmm. uh YB Chalikang siapa dia federal minister yeah. kedudukannya apa dalam parti naib presiden mm uh, yang ni yang dikatakan dekat dengan YB Rafizi ni yeah. di mana dia bertanding Tanjung Malim apa keputusan menang tanpa bertanding hmm. menang tanpa bertanding apa makna maknanya orang Tanjung Malim suka dengan Chalikang yeah. ah kalau Chalikang dengar ni tak promote free untuk dia ni kan kalau bertanding rasanya masih boleh menang insyaallah kalau dia bertanding memang dibuka ruang untuk bertanding, tapi orang tidak mencabar dia Baik. di Tanjung Balai. Dia menang tanpa bertanding di Tanjung Balai. Saya berikan contoh lagi. Hmm. Ha, tadi saya berikan contoh naik presiden yang tidak bertanding. Sekarang saya berikan contoh naik presiden yang bertanding. YB Aminuddin Harun. Siapa dia? Ya. Menteri Besar negeri sembilan. Di mana dia bertanding? Cabang Production. Berapa jumlah undi? Seribu lebih. Hmm. Adakah dia tewas? Tidak. Ini pemimpin-pemimpin yang kita boleh katakan dekat dengan saudara Rafizi. Datuk Seri Rafizi. Datuk Seri Rafizi sendiri bertanding di pandan. Kalau betul lah wujud tangan-tangan raib, tangan kering, tangan panjang apa. Hmm. Kita kerak hak ni dululah. Hak ni timbalan. Nak naik presiden ni, kita kerak hak ni dululah. Kalau betul ada. Tapi kecoh lah buat kalau apa, buat apa nak bagi ruang Rafizi Kalah. Itu susah nak handle. Alang-alang dah ada kecoh bagi selesai sekali. Kalau betul. Betul dia. Persoalannya orang ini lepas. Siapa hmm. lagi? Mungkin perlahan-perlahan. Dia tidak sekali Saya nak menambah itu tulis. Siapa lagi? Yang terbaru. YB yeah. yang pergi ke kawasan orang. Hmm. Ah, dia adalah ketua cabang seberung yang berhormat Batu Pahat. Yeah. Uh, sahabat saya, YB On Abu Bakar. Dia pergi ke seberung. Eh, dia, dia daripada KC seberung. Yeah. Dia pergi ke Batu Pahat. Apa keputusan dia minggu ini? Minggu ini, dia menang. Maksudnya apa? Hmm. Orang yang di Batu Pahat juga menerima kehadiran. Kalau saya nak sebutkan tambahannya lagi ramailah, YB Ledang contohnya. Abang saya, Syed Syed, Syed hmm. Ibrahim. Saya Syed, Syed Shah, dia Syed Ibrahim. Syed Ibrahim tidak dicabar uh, di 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 Johor. Dalam yeah. keadaan orang menyebut ada pemimpin besar tombang di Johor, kita lupa Batu Pahat menang, kita lupa hmm. Ledang ini juga menang tanpa bertanding seperti YB Calikang. Ini adalah pemimpin-pemimpin yang dikaitkan dengan saudara Rafizi. Ya. Yeah. Datuk Sri Rafizi. Uh, soalnya ini, uh, kita berfokus pada yang kalah itu. Uh, memang benar kita harus fokus juga pada yang menang. Cuma dalam konteks nama-nama yang kalah ini untuk ketua cabang ini, timbalannya itu semua menang. Jadi ini menimbulkan soal, kenapa dicantas dulu kepalanya, yang badan ini dibiarkan. Seolah-olah nanti dia badan tapi kepala lah, tak ada hala tuju, tak ada panduan itu dalam memegang cabang. Baik. Kalau kita meneliti, sebab itulah tadi bila saya hmm. mulakan hujah, saya menyebut soal uh, perubahan pemilihan yang berlaku. Yeah. Saban kali pemilihan kita sering kali membawa budaya cai. Budaya cai ni apa? Kita bagi list. Kalau kepala A, ikutlah daripada kepala sampai K, ko mesti A. Hmm. Ini apa maknanya? Apabila tiba 2025 ini Kita berikan peluang anggota kita mengundi menggunakan telefon Kalau kita masih merasakan bahawa anggota kena ikut Kepala A, ekornya pun A Itu maksudnya kita menghina anggota petika adilan Intelijennya mereka, kebijakannya mereka untuk memilih Kerana pada pemilihan kali ini Kita serah bulat-bulat kepada anggota Sebab itulah ada mungkin ketua yang dipilih daripada Kem A Kemudian timbalan dipilih daripada camp B. Sebab hmm. dia merasakan mungkin ketua camp A boleh buat kerja. Ketua camp B tak boleh buat kerja. Maka mereka mix. Kalau pemilihan sebelum ini kita terikat dengan budaya Chai. Hmm. Dan kalaulah masih ada orang yang masih terikat dengan budaya ini. Kepala ekor kena sama. Hmm. Ketua A, ekor pun kena A. Masya Allah. Seolah-olah kita mengatakan... Hmm. Orang keadilan ni cikai lah, tak reti pilih, ikut list lah pilih. Tetapi malam ini, hmm. dibuktikan bahawa orang keadilan bijak memilih. Hmm. Dalam konteks itu, banyak juga pemimpin yang kepala ekor Saya beri contoh paling dekat cabang saya. Hmm. Saya menang, timbalan saya menang, naib saya menang, jawatan kuasa saya beberapa orang menang. Hmm. Jadi istilah kepala ekor tak sama, tak jadi di tempat saya. Yeah. Begitu juga dengan tem beberapa tempat lain. Tempat oh, Datuk Seri Amiruddin Harun juga. Tambah. Kalau konteks kepala ekor, YB Ledang paling clear. Mm. Langsung tak bertanding. YB uh, Calikan clear. Langsung tak bertanding. YB Rafizi di Kampung Pandan juga. Timbalan itu orang kuat dia. Mm. Naib itu orang kuat dia. Istilah kepala ekor tak, tak timbul. Yeah. Tetapi kita suka fokus kepada benda yang sedikit dan kemudian kita bahas panjang-panjang hmm. benda yang terjadi demokrasi yang perlu kita raikan dan kemudiannya kita perbesarkan maka saya minta betul-betul hmm. raikan demokrasi ini beri ruang kepada anggota parti untuk buat keputusan Baik. dan inilah keputusan yang perlu kita hormati ya yeah.